Rusia telah melancarkan mesin kecil yang boleh membuang plak kolesterol dengan selamat dan berkesan. Ia tidak lebih daripada 2 cm panjang, namun menembusi jauh ke dalam saluran darah. Selepas plak kolesterol ditemui, kedua-dua hujung kateter dibuka untuk menghalang aliran darah buat sementara waktu. Kemudian alat seperti gerudi dihidupkan, dan kolesterol dipecahkan oleh gerudi berputar dan disedut, dan kemudian dilepaskan dengan kateter. Selepas pembersihan, kateter ditarik balik, dan saluran darah dipulihkan lancar. Peranti ini juga dilengkapi dengan 4 jenis gerudi berbeza yang boleh digunakan pada plak kolesterol dalam bentuk yang berbeza. Hanya dalam beberapa minit, kolesterol jahat akan dibersihkan, dan arteri tidak lagi jam. Like dari anda adalah sokongan terbaik bagi saya. Terima kasih.